Kebajikan golongan miskin, terutama miskin tegar, akan terus jadi keutamaan kerajaan perpaduan. Tegas Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, kerajaannya sentiasa terbuka bekerjasama dengan semua pihak termasuk kerajaan negeri di bawah blok pembangkang demi kesejahteraan rakyat. Bila saya sampaikan bahawa pendekatan kita soal kebajikan, kita panggil program rahmah. Itu akan kita jadikan tema dalam semua program bantuan rakyat miskin, terutama miskin tegar, yang menjadi keutamaan kita dalam pentadbiran keluarga, kerajaan keluarga sekarang. Datuk Seri Anwar mengadakan perjumpaan bersama Ketua Jabatan dan Pegawai Kanan Persekutuan di Universiti Malaysia Terengganu. Beliau mengingatkan Pegawai Kanan dan Ketua Jabatan Kerajaan Persekutuan agar meningkatkan usaha dan tahu keutamaan ketika berkhidmat kepada rakyat.